Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi kita dalam Besi Daily hari ini. Saya Anajin. Okey. Hari ini nak cerita sikit pasal apa yang berlaku di dalam industri mana baru-baru ini kecoh pengurusi Finas dan CEO Finas telah mengeluarkan kenyataan iaitu Finas akan menentukan filem-filem yang boleh masuk panggung. Oh, aku bila membaca artikel tersebut, aku rasa macam apa yang cuba nak dibuat ni, sedangkan skim wajib tayang tu sendiri strukturnya tak kuat dan dibuat hanya untuk kepentingan kapitalis. Jadi bila dia kata dia ada satu modul baru yang tiba-tiba dikatakan mengikut struktur pembikinan filem di Hollywood, aku lagi bertambah hairan. Dan dinyatakan yang tak semua filem di Hollywood boleh masuk panggung. Bagi aku ada salah faham sedikit, di mana aku tak tahu pengerusi dan CEO Finas ni faham ke tidak bagaimana industri filem Hollywood ni berfungsi ataupun bagaimana ekosistem dia berjalan. Okey, so aku nak terangkan sedikit berdasarkan pengalaman aku berada di Amerika, belajar filem di sana, dan secara mendalam aku tahu ekosistem filem di Hollywood sangat-sangat berbeza, di mana benar tidak semua filem layak untuk masuk panggung, tapi untuk masuk panggung, filem-filem yang dibuat di Hollywood tidak ditentukan oleh mana-mana agensi, tetapi ditentukan oleh pembikin filem tersendiri, penerbit filem tersendiri, yang mana dia yang menentukan bila filem dia nak keluar, bila filem dia nak masuk panggung, bila filem dia nak menjelajah panggung-panggung di serata Amerika. Tak ada pun yang menyatakan filem bagus atau filem tak bagus, tapi mereka mempunyai grade, rating filem-filem. Jadi filem-filem yang melepasi rating akan dapat panggung-panggung, bukan dapat lah, akan menerima tawaran daripada panggung-panggung yang memang mempunyai ramai penonton. Jadi aku tak faham bagaimana pengerusi dan CEO Finas ni berfikir. Adakah sekadar mengeluarkan kenyataan untuk menyedapkan hati mereka yang sekarang ni sedang parah memikirkan apa yang perlu mereka buat untuk industri filem Malaysia. Jadi aku rasa kenyataan tu tidak adil terhadap industri dan semua pembikin filem, kerana bila mereka mengatakan tidak semua filem boleh masuk panggung, itu seperti jelaslah bagi aku adalah satu kekangan terhadap karyawan-karyawan negara. Jadi secara totalnya aku tidak setuju kalau dia menyatakan perkara tersebut. Tapi kalau dia sendiri berani menunjukkan apa yang dia nak buat, ekosistem, bagaimana ekosistem yang dirancang, dan bersama-sama dengan pengkarya berbincang, itu adalah jalan yang terbaik. Kerana di Malaysia sekarang ni skim wajib tayang, dan skim wajib tayang ni aku rasa tidak perlu ada, kerana ia lebih memberi kepada keuntungan kepada kapitalis-kapitalis yang mempunyai duit, dan terutama kepada owner-owner panggung. Jadi kita sebenarnya kita memerlukan rumah panggung ataupun rumah filem di setiap-setiap daerah kecil yang boleh membantu pembikin-pembikin filem meletakkan dan menayangkan filem-filem mereka di situ, bukan daripada bantuan panggung-panggung besar seperti TGV, JSC, MM Cinemaplex, apa semua yang ada lah. Kerana sekarang ni kita melihat mereka mengawal industri filem ni. Dan aku pasti modul yang cuba dibawa oleh pengerusi dan CEO Finas ni ada kepentingan sendiri. Aku jamin 100%. Jadi, saya kata kalau korang suka dengan
bebelan aku pada versi daily hari ini. Korang boleh klik like dan jangan klik dislike. Dan korang boleh juga langgan subscribe channel Rope and Rebel Studio. Dan jangan lupa untuk klik loceng notifikasi untuk mendapatkan maklumat terkini daripada Rock and Rebel Studio dan aku, Anajin. Dan akhir kata, salut! Oh,